gerakan sah tanding 36 kerusi. Gerakan sedia korban kerusi untuk MCA dan MIC. Rakyat akan tolak PHBN dalam PRN nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anwar tuduh Muhyiddin tidak selesaikan hutang Felda. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin menyifatkan tuduhan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mendakwa beliau tidak melaksanakan pelupusan hutang peneroka Felda sebagai satu pembohongan besar. Menurut beliau, pelupusan hutang peneroka Felda yang dilaksanakan ketika beliau mengetuai Kerajaan Persekutuan pernah disahkan sendiri Menteri di Jabatan Perdana Menteri dalam jawapan di Parlimen pada 23 Februari lalu, di mana perkara itu dilaksanakan pada 2021. Diharapkan BNM tidak menaikkan OPR lagi. Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia, YB Senator Dato' Dr. Dominic Lau Ho Chai berharap Bank Negara Malaysia BNM tidak menaikkan kenaikan kadar dasar semalaman OPR susulan daripada mesyuarat jawatankuasa dasar monetari MPC yang telah diadakan. Dominic Lau berkata, kenaikan sebelum ini telah membebankan rakyat dan meningkatkan kos operasi perniagaan. Kenaikan OPR akan menjelaskan pelbagai kadar faedah seperti kadar deposit, pinjaman, kadar bond dan lain-lain lagi. Rakyat akan tolak PHBN dalam PRN nanti. Timbalan Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia, Oh Tok Kiong, yakin bahawa pengundi akan menolak Pakatan Harapan dan Barisan Nasional dalam pilihan raya negeri nanti demi pemulihan ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Empat calon presiden gerakan. Jawatan Kuasa Penyeleaan Pemilihan Parti Gerakan Su Kee Ping berkata, buat pertama kali gerakan menerima empat pencalonan untuk jawatan presiden pada pemilihan parti. Difahamkan, selain Presiden Nasional Gerakan, YB Senator Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai, Pengerusi Gerakan Wilayah Persekutuan Datuk Lau Ho Kiong, Pengerusi Gerakan Melaka Datuk Gam Peng Lam dan mantan Setiausaha Agong Gerakan Datuk Liang Tek Meng yang mengesahkan akan bertanding jawatan presiden. Tahniah juga diucapkan kepada Wong Chia Jen dan Chung Mon Si kerana dipilih sebagai ketua pemuda dan ketua wanita yang baharu untuk penggal 2023 hingga 2026. Fokus selesaikan masalah ekonomi, bukan jadi juri. Naib Presiden Parti Gerakan Rakyat Malaysia, Datuk Parameswaran menggesa Menteri Ekonomi Rafizi Ramli fokus dalam menyelesaikan masalah ekonomi negara, bukannya jadi juri dalam rancangan televisyen. Parameswaran berkata, penyataan Rafizi itu dilihat tindakan canggung yang tidak pernah dilakukan oleh mana-mana menteri sebelum ini. Gerakan sedia korban kerusi untuk MCA dan MIC. Setiausaha Agung Parti Gerakan Rakyat Malaysia, Mah Kah Kiong berkata, gerakan sedia mengorbankan kerusinya kepada MCA dan MIC jika parti itu ikhlas menyertai Perikatan Nasional PN. Mah Kah Kiong berkata, pihaknya sedia kembali ke meja rundingan jika dua parti berkenaan menerima pelawaan pengarah pilihan raya PN, Datuk Seri Muhammad Sanusi untuk bertanding bawah simbol gabungan itu di kerusi campuran. Lim Guang Eng perlu minta maaf atas tuduhan palsu. Ketua Pemuda Parti Gerakan Rakyat Malaysia Wong Chia Jen menggesa Lim Guang Eng untuk meminta maaf atas tuduhan palsu mengenai larangan potongan rambut dan pemakaian seluar pendek kepada wanita di Kedah. Beliau berkata, ini adalah strategi Lim Guang Eng untuk menjatuhkan Perikatan Nasional dengan memainkan sentimen yang negatif sebelum pilihan raya negeri nanti. Gerakan sah tanding 36 kerusi. Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia, YB Senator Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai mengesahkan bahawa gerakan akan bertanding sebanyak 36 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN di pilihan raya negeri PRN nanti. Dominic Lau berkata, parti itu mendapat 19 kerusi di Pulau Pinang, 3 kerusi di Kedah, 8 kerusi di Selangor dan 6 kerusi di Negeri Sembilan. Pulau Jerejak dijadikan tapak pelepasan sampah.
Pengerusi Parti Gerakan Negeri Pulau Pinang, Oh Tau Kiong menyoal kerajaan Pulau Pinang, adakah Pulau Jerejak telah dijadikan tapak pelusan sampah? Beliau berkata, pelancong-pelancong yang melawat terkejut melihat pulau itu telah menjadi tempat pelupusan sampah. Kerajaan DAP gagal atasi isu banjir kilat. Setiausaha Gerakan Pulau Pinang, Heng Chi Wei berkata, Kerajaan Pulau Pinang DAP gagal mengatasi banjir kilat di Pulau Pinang. Beliau amat kecewa kerana walaupun kerajaan negeri telah mengeluarkan kos yang besar untuk projek tempatan banjir di Pulau Pinang, tetapi tetap gagal. Bila DAP mahu mansuh tol Sungai Nyo? Ketua Biro Pengaduan Awam Gerakan Pulau Pinang Tang Gia Wei menyoal Kerajaan Negeri Pulau Pinang DAP bilakah mereka mahu memasukkan tol Sungai Nyo. Beliau berkata DAP sebelum ini pernah berjanji memasukkan tol sekiranya diberi mandat oleh rakyat, namun gagal ditepati sehingga ke hari ini. Itu sahaja daripada saya, Muhammad Falib Abdul Razak, Gerakan News. Terima kasih.